15 Oktober 2025, Sejangkang si Selangor. Sesuatu yang dahulunya dianggap mustahil bagi sebuah negara tropika kini menjadi realiti yang menakutkan. Baru-baru ini, Malaysia telah digemparkan dengan kejadian puting beliung yang melanda Sejangkang. Si ia bukan sekadar ribut biasa, ia adalah amaran dari alam. Dalam sekelip mata, langit yang cerah bertukar menjadi gelap. Bunyi deruan angin yang menyamai enjin jet memecah kesunyian petang. Ini adalah kisah tentang fenomena yang kini menghantui horizon kita. Apa itu puting beliung? Secara ringkas, ia adalah sebatang tiang udara yang berputar dengan sangat laju, menyambungkan awan ribut terus ke permukaan bumi. Berikut disediakan video dari Astro Avani untuk penerangan lanjut. Dan sebelum ini sebut saja mengenai puting beliung mungkin ia agak asing bagi kita di Malaysia. Namun ia kini tidak boleh dipandang ringan kerana ia mulai berlaku di negara ini walaupun pada skala yang kecil. Perubahan iklim dan yang tidak menentu serta peralihan monsun menyebabkan atmosfera tidak stabil sehingga mengakibatkan hujan lebat beserta ribut petir dan angin kencang. Selain boleh menyebabkan berlakunya apa yang kita saksikan tadi sebagai puting beliung. Puting beliung sukar diramal kerana ia terjadi secara tiba-tiba. Puting beliung terbentuk apabila angin pada paras berlainan di atmosfera bertindak balas dengan awan petir. Pertemuan udara lembap yang hangat dengan udara kering yang sejuk secara serentak akan mula membentuk pusaran. Pusaran angin yang terjadi di bawah awan akan membentuk puting beliung apabila ia bersentuhan dengan tanah. Di Amerika Syarikat yang sering berlaku puting beliung, ia menggunakan skala Fujita atau skala Fujita Pearson bagi penilaian kekuatan puting beliung dari F0 hingga F5. F0 menetapkan kelajuan angin antara 64 dan 116 km sejam, manakala F5 dengan kelajuan angin antara 419 hingga 512 km sejam yang boleh menyebabkan kemusnahan besar. Manakala Malaysia, penilaian kekuatan puting beliung di Malaysia diukur dalam tiga peringkat iaitu kuning, jingga dan merah. Untuk memahami puting beliung, kita perlu tahu bahawa tidak semua ribut adalah sama. Secara saintifik, ia terbagi kepada dua kategori utama, supercell dan non-supercell. Tornado supercell adalah raksasa yang sering kita lihat dalam filem. Ia lahir daripada ribut peti yang sangat kuat dan mempunyai putaran angin yang sangat besar dalam awan yang dipanggil mesocyclone. Tornado jenis ini sangat stabil, tahan lama dan mampu mencapai skala EF5 yang boleh meratakan sebuah bandar. Di dalam Malaysia, kebanyakan kejadian adalah jenis non-supercell. Ia tidak memerlukan ribut peti yang besar. Sebaliknya, ia terbentuk Apabila angin di permukaan bumi sudah pun berputar dan kemudian ditarik naik ke atas oleh awan yang sedang berkembang. Inilah yang berlakunya di sijangkang. Ia pantas, sukar dikesan radar tetapi tetap berbahaya. Bawah kategori non-supercell ini, terdapat dua kembar yang berbeza tempat kejadiannya, landspout dan waterspout. Landspout atau belalai darat berlaku di atas tanah. Ia biasanya nipis dan berbentuk seperti tali yang panjang. Walaupun nampak lemah, kelajuan angin di dalamnya boleh mencecah 100 hingga 150 km sejam. Cukup kuat untuk mencabut bumbung rumah dalam sekelip mata. Apabila fenomena yang sama berlaku di atas permukaan air, ia dipanggil water spout atau belalai air. Kita sering melihatnya di pesisir pantai seperti di Pulau Pinang atau Port Dickson kebanyakannya tidak berbahaya kecuali jika ia bergerak ke daratan dan berubah menjadi landspout. Secara saintifik, apa yang berlaku di sinyangkan sering dirujuk sebagai landspout atau belalai darat. Walaupun ia tidak sebesar tornado supercell di Amerika Syarikat, kekuatannya tidak boleh dipandang rendah. Kebanyakan kes di Malaysia dikategorikan sebagai E F0 atau EF1 dalam skala Fujita. Dengan kelajuan angin mencecah 150 km sejam, ia cukup kuat untuk merobek bumbung zinc dan menumbangkan tiang elektrik. Tiga bahan utama diperlukan untuk membentuk raksasa ini. Kelembapan tinggi dari laut kita, ketidakstabilan atmosfera dan ricikan angin. Wind shear Apabila elemen ini bertumbung pada musim peralihan monsun, vortex mula terbentuk. Persoalan besar yang bermain di fikiran kita. Bagaimana sebuah pekan yang tenang seperti sejangkang boleh dilanda puting beliung? Mengapa di sini dan mengapa sekarang? Si jangkang terletak di zon pesisir pantai Selangor yang rata. Faktor geografi ini adalah kunci utama apabila, apabila tiada bukit bukau yang tinggi untuk memecahkan aliran angin, udara panas dan lembab dari Selat Melaka dapat bergerak masuk ke daratan tanpa gangguan. Pada hari kejadian, berlaku apa yang dipanggil oleh pakar meteorologi sebagai pertemuan angin. Bayangkan, arus udara panas dari daratan bertembung dengan bayu laut yang sejuk. Pertembungan ini menghasilkan ketidakstabilan atmosfera yang mendadak. Di sejangkang si terdapat putaran angin kecil di permukaan bumi sudah sedia ada. Apabila sebuah awan ribut yang besar melintas di atasnya, awan tersebut bertindak seperti penyedut hampa gas, iaitu vacuum cleaner. Ia menarik putaran angin, putaran angin di bawah memanjangkannya dan menukarkannya menjadi tiang vortex yang kita kenali sebagai lenspout kawasan tanah rata di sejangkang membolehkan vortex ini mengekalkan momentumnya tanpa pecah. Inilah sebabnya mengapa dalam sekelip mata, pusaran kecil bertukar menjadi pemusnah yang menerbangkan bumbung rumah dan merobek struktur bangunan. Bagi penduduk Sejangkang, kesemputi beliung ini melangkaui merosakkan bumbung dan dinding. Bagi trauma psikologi, kini setiap kali awan hitam berkumpul atau bunyi guruh mula kedengaran degupan jantung penduduk kembali kencang hujan yang dahulunya dianggap rahmat oleh kalangan penduduk kini menjadi simbol ketakutan drama ini tidak hilang apabila bumbung dibaiki ia kekal dalam ingatan setiap kali langit berubah warna But dari sudut ekonomi pula impaknya sangat menghimpit bagi kebanyakan penduduk kampung rumah mereka adalah harta yang paling berharga yang dibina hasil daripada titik peluh berpuluh tahun. Tanpa pelindungan isyuran bencana, kerugian beribu-ribu ringgit ini terpaksa ditanggung sendiri. Dalam sekelip mata, kestabilan kewangan mereka hancur bersama pusaran angin. Bagi pendidikan, ia juga tidak terkecuali apabila lima buah sekolah di Sijangkang terjajas. Ribuan pelajar kehilangan ruang yang selamat untuk menimba ilmu. Sesi persekolahan terganggu dan anak-anak pula menganggap sekolah lagi bukan lagi tempat yang selamat untuk belajar. Mereka belajar satu pengajaran yang pahit hari itu. Betapa kerdilnya manusia di hadapan kuasa alam. Seterusnya, persoalan yang paling penting. Adakah pemanasan global adalah punca utama bagi kemunculan puting beliau. Pemanasan global bukan sekadar percairan ais di kutub utara. Suhu yang lebih tinggi di Malaysia meningkatkan kadar sejatan, membekalkan bahan api yang lebih banyak untuk ribut petir menjadi lebih ganas dan agresif. Berikut adalah penerangan daripada National Geographic. Human activities, like the burning of fossil fuels, have increased the amount of CO2 in the atmosphere by more than a third since the Industrial Revolution. The rapid increase in greenhouse gases in the atmosphere has warmed the planet at an alarming rate. While Earth's climate has fluctuated in the past, atmospheric carbon dioxide hasn't reached today's levels in hundreds of thousands of years. Namun, ada satu lagi faktor yang sering terlepas pandang dalam kemunculan puting beliung di kawasan membangun, iaitu kesan Pulau Haba Bandar. Pembangunan pesat di Selangor telah mengubah landscape kita secara drastik. Hutan dan kawasan hijau digantikan dengan konkrit dan asfalt yang menyerang haba matahari pada waktu siang. Ini menjadikan suhu di kawasan bandar dan sekitarnya jauh lebih tinggi berbanding kawasan hutan asal. Haba yang terperangkap ini bertindak sebagai motor tambahan. Ia menolak udara panas naik ke atas dengan lebih pantas, mewujudkan ketidakstabilan atmosfera yang ekstrim. Apabila udara panas dari bandar bertemu dengan bayu laut yang lembap, ia menjadi resepi sempurna untuk mencetuskan vortex puting beliung. Sebagai penutup, kejadian di Sejangkang bukan sekadar satu fenomena cuaca yang jarang berlaku. Ia adalah tanda bahawa kita kini sedang hidup dalam era iklim yang berubah secara drastik. Alam sedang berbicara melalui deruan angin dan langit yang gelap.